teka minute film. Bella, untuk teka minute film, kita ada pemanggil namanya Suhan. Kita ada RM300 dalam teka minute film. Cara cukup mudah, awak kena bagi kami minit ataupun jam yang keberapa awak nak tu, dan kemudiannya dalam masa 10 saat awak kena teka lah tajuk film tu. Okey. Okey. Awak nak minit keberapa? 6 minit 5 saat. 6 minit 5 saat. Okey Suhan. Saya. Tarik nafas panjang. Jadi dengarkan klip ni. Dengar betul-betul eh. Oi, itu macam hin lah tu 10 saat dari sekarang. Apa tu putih? Film Badang kot. Film Badang eh? Wow. Badang. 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 Okay lah bro. Awak pilih Badang eh? Yes. Jadi jawapan awak adalah... Salah bro. Bukan film Badang. Bukan. Tak apa, boleh cuba lagi. Saya cuba lagi lain kali. Semangat jadi kita nak. Okay bro, thank you. Okay, sama-sama. Okay, disebabkan Suhan tidak berjaya esok. Esok pula, esok cuti. Isnin. Okay, wang tunai menjadi RM400. Ready for take? Action. Teka Minute Film.